Alo, alo. Alo. Hai. Ini. Allah salah. Salah lagu. Macam biasa. Korang dah tengok tajuk kan? Ini kita nak main Garten of Banban yang episod 6. Dan masa daripada masa itu tau aku nak main. Tapi aku pelik apa sal dia keluarkan episod 6 tak keluarkan episod 5. Hai korang, hai hai. Ada Afrika, ada Nur Zara, ada Azim, ada Sam. Ramai ramai. Weh, aku lupa aku tak download lagi, kejap. Aku tak download. Sekejap. Kejap je kot download. Apa tak apa, kita borak-borak dulu. Sekejap eh. Ada chat eh. Kita check keluar sini tau. Pelik. Tak tahu asal tak keluar. Oh ni lah. Patutlah. Waalaikumsalam. Oh dah siap. Dah siap download. Sekejap. Betul tak? Ni dah siap. Nak main yang ke-6. Apa khabar? Sihat-sihat. Sehat Aisyah. Nak main Gatau Bamban 6. Yom. Sekejap mana eh. This game content frightening imagery, flashing light and loud noises. Okay. Dia cakap game banyak. Oh, pasal gambar dia. Oh, sudah. Tak boleh. Okay. Kuatnya lagu dia. Sekejap, audio setting tak ada ke? Dia kuat. Sekejap. Kuat sangat audio dia. Pecah kena link aku. Mana dia punya setting? Du-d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 u. Hello. Assalamualaikum. Sekejap. Kita nak setting sound kejap. Pada punya sound tu memeranjatkan orang. Okay kot. Cukup kuat. Still kuat. 25? 26. Okay lah kot. Sama je. Takpelah. Control. Dia last masa itu apa jadi eh? Aku dah lupa. Kau nampak kan screen? Sekejap. Okay. Okay. Sejuk pula dalam bilik ni. Dah setting, dah boleh main ni kan? New game kan? Oh dah start. Shh. Okay, korang tak dengar audio kan sebenarnya? For parents looking for their missing child, time is a delicate matter. Click the clock to advance time. Protect the queen, protect the scepter. Hide. Protect the scepter piece. Belum tengok dah seram. Weh, belum, baru start. Allah, apa benda? Oh, last bukan yang tu ke? The thought of what could be happening on the floor above terrifies me. Picture hundreds of angry animals finally escaping with only one thing capable of giving them peace. And that's to get you and your friends. Captors. I'm not going to sugarcoat it. Trouble partner. We can't stay here long. Yeah, well. Unless you want to be swallowed whole with sharp teeth making you easier to digest. Dah lupa. Oh, yang ni mati kan? Nya, kita punya apa lemon. All shift to sprint. Aku dah dalam tak main. Left mouse. Balik sini kan? Aduh. To locate your toy. Okay. Aku dah lupa dalam tak main. Yang last masa itu. Tak apa, ni next video kita main tu kot. Poppy Playtime.
next video lah. Tapi kita habiskan ni dulu lah, kan? Oh, untuk pakcik. Tak boleh crouch ke? Boleh buka. Eh. Eh. Hah? Langgar kan? Ada ada benda ke yang saya tertinggal? Oh, ada kat atas meja. Okey. Floor 5. Jom. Okey. Salam, lama tak jumpa. Betul. Siapa menyalak? Siapa menyalak pula tu? Lay. Last masa itu kita tengok dia punya apa? Last masa itu kita tengok yang apa, kangaroo tu kan meletup. Bukan? It ain't the prettiest, but it should be unoccupied at least. Oh, jom. Kata sila jalan laju sikit. Kejap. Dia punya sensitivity tinggi gila tu. Kejap aku. Oh, wah. Come on. We can't stay in the dark. Let's head to that light over there. Ah, gelap. Tak nampak. Aku tak nampak benda. Wei, gelap doh. Wow, oh, lampu mana? Asal dia lari laju now. Phew. We should be safe for now. Apa tu kebang aku? Tapi lah kata. Kata. Ya Allah, kata nak tolak aku. Oh, Queen's Bouncelina kan, yang kangaroo tu. Ni ni nama dia, aku pun dah lupalah nama semua. Dah dah berapa lama? Nap nap slow. Ni Jumbo Josh. Many cold and lonely nights have been spent. Oh. Once that I wished to forget. Apa ni? Ni kena ketuk ke ni? I was found by the queen at Bitterdiggle and a couple of others. And it was foolish enough that things could get better. Langgar. Here I am, back to square one. Aduh. Like I told you earlier. Langgar. Need to get the queen's scepter as soon as possible. Eh, tak boleh langgar. It's the one thing that can allow us to recontain the naughty ones. The naughty ones. We had it stored in this room away from anyone that could get to it. Tapi tak tahu pasal game ni buat macam like sebelum ni kan 4-4-4. Lepas tu tiba-tiba 4-6. Aku pun dah pening. Aku pening. Apa nama drone abang, lupa dah. Lehman. Ni Lehman si drone. Bukan Lehman si kucing. Kalau Lehman si kucing tengah main kat bawah. Lehman mana dah penat duduk dalam bilik. Dia nak pergi main kat luar. Dia nak pergi usha awet. Find a way to travel safely from area to area through darkness. Macam mana? Oh, boleh naik atas kot. Kita tengok ada apa kat atas. Alhamdulillah. Kenjang dua makan tadi. Oh, boleh pakai patih hat. Kita naik atas. Oh. Yang siapa jester tu kan yang jahat. Pakor pipe. Tengah pakor lah ni. Oh, boleh licin. Pipe dia licin. Baik. Eh, licin lah pipe ni. Aku tak boleh naik. Katak kau kata. Memang katak kan? Bukan memang muka dia katak ke? Eh, tak boleh lah. Alamak. Yes, tak boleh naik. Nampak? Aku tak tipu tau. Aku nak lompat mana? Di sini? Nak lompat mana? Tak sampai juga. Ha, macam mana? Cuba lagi sekali. Okey, kita cuba eh. Tengah cubalah ni dari tadi. Okey. Okay. Macam ni. Jalan sikit. Tak boleh. Tetap tak boleh. Plastik kentang posted. Ha! Afiq boleh buat. Okay. Sekejap. Kita try sekali. Tak boleh. Weh, aku give up. Memang pipe ni. Pipe apa? Pipe licin. Eh, boleh. Boleh lah. Siapa kata tak boleh tadi? Hey. Eh. Ya ni. Wish. Tinggi betul.
Okay. Bagaimana ni? Baik-baik, jangan jatuh. Careful up there. Oh, tingginya. Okay. Bergelap lah. Apa ni? Oh, wah. Siapa tu? Gerak. Mama. Ya Allah. You apa? Aduh. Asal mati pula. Kata kena naik atas tu. Kata ada. Betul lah naik atas ni. Kat mana pula ni? Dia keluar lagi memang. Tak boleh. Okey, dah boleh dah. Tadi aku mati kan? Tiba-tiba dah boleh pula. Ada si siapa? Si perempuan tu. Bukan perempuan yang jahat juga ke? Hey partner. You happen to know anything about someone who tricks others and imprisons them? Tak tahu. This dame claims someone kidnapped and imprisoned her for some time. But she managed to escape. Tipu. I have a feeling the culprit is incredibly clever and good at what he does. And that he's very handsome. Apa tu? My gut feeling is never wrong. Something tell me he is very handsome. Super handsome. But you came to the right place, miss. It should be safe here for now. Bukan dia yang jahat sebelum ni, cikgu. Dia suka kita belajar ABC. The principal would be very mad if I did. Dia salah je. Pastu dia marah aku. Dap ni. Ada topi. How about you head over to the introduction sector? Yeay, dapat sombrero. I'll have Stinger Flynn transport. Mason, you seem to have been through a lot, and we need everyone to stay focused. Dah boleh pergi ke? I think you should rest for now. Ambalah. Aku tak nak dengar dia bebel. Ya, gue alu. Bye bye. Jalan. Eh, laju sangat. Pep. Seram doh jalan dalam gelap ni. Aduh. Pep. Aduh. Pergi langgar buat apa? Weh, dia asyik langgar je. Sikit. Sabar. Makin gelap doh. Ini wah, aku termasuk dalam semak mana ni? Asal ada mata. Oh, bukan. Gate to safety. Tengah gate to safety lah ni. Sabarlah. Cepat Leman. Let's go. Leman jalan cepat Leman. Pip. Pip. Jalan. Weh, aku tak. Asal dia punya tempat gelap sangat. Okay lah. Yap. Apa ni? Dear mommy, we will not talk to the face like Miss Mason said. Siapa ni? Dia. Asal muka dia menangis. Dah dapat dah. Buka lampu. Lampu sini je kan aku buka dia tadi. Boleh masuk ke tak? Tak boleh masuk buat apa? Sudah terawih kah? Kita tak pergi terawih hari ni. Semalam. Apa tu? Ya Allah.
Tut. Seramnya. Rasa macam ada orang ikut tau. Seram. Rasa macam ada orang ikut aku dari tadi. Go Lehman, go. Lehman, go. Gelap pula tu masalahnya. Weh, aku tak suka. Afi kentang bila nak live main Poppy Playtime. Kita tunggu hari apa eh? Ini hari apa? Ini hari Selasa kan? Selasa ke? Selasa ke Rabu ini? Rabu kan? Saya ini hari Rabu. Betul lah, hari Rabu. Hari Kamis. Tak tahu hari Kamis ke hari Jumaat macam tu. Tengoklah. Pep. Tak boleh tekan. Jalan. Aku tak dekat biru. Aku tak dekat biru, macam mana aku nak tu? Dekat biru tak ada, macam mana nak buat? Ya Allah. Jom. Eh, tak ada. Dekat birunya tak ada. Sudah. Aku sangkut. Kat mana pula ni? Dekat anak panah ni je lah. Go. Ada pintu yang terbuka ke? Oh. Esok kat sekolah saya ada solat ajat dengan Yasin. Oh. Bukan selalu solat ajat je Jumaat ke? Kamis pun boleh. Eh, pergi tempat tadi. Tempat mana? Tempat mana satu? Aku tidak tahu. Takut. Jalan je. Ada, mesti ada hantu. Aku baru sebut. No. Apa? Tadi U, ni A. Lepas A apa? B, lepas B. C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, M. Aduh. Ni duduk balik. Bye Hassan, bye. Lah yang mana tak dapat tengok tu kita korang tengok dia punya replay je lah. Ni ke? Mana tak boleh? Lagi mana? Tak jumpa lagi dia punya tu tau. Ini ke? Ke sini. Macam kat sini. Betul ke? Kan drone tu. Kena jalan dengan cahaya. Aku tak jalan dengan cahaya kena. Itu tadi kena jump scare. Apa makhluk datang dalam gelap? Aku pun tak tahu. Ada gorgon dalam gelap. Kalau dia suka cari lampu dalam gelap ni, memang dia suka cari kad ke? Memang tak boleh. Memang berapa jam aku main game ni. Ke jalan. Geram. Tut. Apa tu? Aduh, jangan langgar situ. Go. Go. Eh tak. Tak boleh juga. Mana aku nak dapat kad? Kad aku dekat mana? Game ni macam menipu je. Tak nampak. Aku tak jumpa kad langsung. Satu kad pun aku tak jumpa. Ya Allah. Teman aku takutnya. Mana. Aku tak jumpa satu lampu pun tau masalahnya. Masalah game ni. Dia suruh cari apa? Kad tu. Depan tadi.
Depan mana? Cuba bagi tahu sikit. Aduh. Orang tipu kan. Orang tipu aku sebenarnya. Orang semua penipu. Saya rasa saya tahu. Saya rasa kenyang sebab baru lepas makan tadi kan. Kad biru pun aku tak jumpa. Mesti aku nak pergi mana? Mana nak cek kad dulu? Mana jalannya? Aku tengah ikut lah anak. Kena ikut anak panah ni. Aku ikut eh. Anak panah ada masalah hilang. Tuduh. Gelap. Anak panah pun hilang. Aku sesat, tolong. Memang berapa minit aku berlari dalam gelap ke? Tak suka gelap-gelap ni. Tak usah. Gelap doa. Ini tadi aku buka lampu tu awal-awal. Ni kan yang tadi awal-awal tu. Bila ni? Bila apa tu? Halo bang, baru join, baru balik terawih. Oh, tak apa. Hari ni tak kita terawih. Dah ambil kad ni. Lepas tu, dah suruh aku pergi sini. Sini kau, Leman. Aduh. Oh, ni lah. Tak perasan pula tadi. Buka tiga-tiga pintu. Pintu ada tiga. Aku boleh. Benda ni. Ada lampu warna biru. Biar suruh apa ni? Start here. Start tekos. Ha? Apa ni? Di atas ke? Tak ada apa. Ni. Ada lampu. Mesti ada puzzle. Game ni kan banyak puzzle. Apa ni? Introduction sector. Okay. Itu je. Aku nak kena cari apa ni tu? Adakah yang menyala punya? Ada kunci kat bawah-bawah ni. Gelapnya yang ni. Kat mana? Tak faham. Cari kad dulu. Kad dekat mana? Cuba kau bagi tahu kad dekat ni. Dah try juga cari ni kat atas meja ni, tak ada. Cuba buka pintu biru tu. Tak boleh sebab tak dekat. So mendekat je. Nak cari kat ni. Kalau mana yang tahu tu, tolonglah bagi tahu. Terpusing dia jadi. Terpusing. Tak kesian ke? Robot aku ni boleh masuk dalam tak? Gelap sikit. Aku risau kena segah nanti tiba. Dalam. Masuk sekarang. Go. Gelap. Tak ada benda pun. Dekat atas. Dekat sebelah. Dekat atas. Oh ni lah, dekat bawah ni lah. Ni apa ni? Apa? Itu tape. Tape tu kena check video kot. Your daily dose of motivation. Oh ni lah. Aku asan pula. Jalan-jalan. Aku tak nampak.
Yang buta ke? Dah dapat dah, dapat dah. Allah, wakbar. Weh, tak kelakar. Apa tu? Jahat kan? Don't worry, I'm not going to hurt you. Bukan dia jahat ke? Jester. Ni jester kan? I've done enough damage as it is. I know Oba. It doesn't make up for what I've done and trying to take you down. Minum air jap. I'm sorry. I truly am. I don't know what came over me. I just... Yeah, sorry. ...hold myself back. I knew the consequences well. And I still went ahead and said that stupid joke. Joke. The queen dia mati sebab member dengar lagu. Queen dia mati sebab dengar lawak. Itu je. Memang. Kalau duduk dengan orang kelakar-kelakar memang meninggoy. Just know that I'll do my best to make up for what I did. You're here for the switch. For the room where the scepter is, right? Betul. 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 It's in here, but it's inside of that locker. I can't figure out what to do. Tolong, tolong. Set the locker. Locker mana? Locker kat dalam. Percaya kau. Tekan. Oh. Ah, sudah. Ini puzzle ni macam mana? Ini puzzle. Tahu tak? Mari tekannya. Babam. Babam. Tekan lagi dua. Babam. Babam. Salah. Ya, kita masuk bilik tadi balik. Kita tengok puzzle lah. Nampak apa ni? Dia nak suruh aku hidup kalau nampak apa? Hijau. Kan. Mana ni? Eh. Jap macam macam hantu. Hai Farisha, dia tak kejar ke tak? Tak tahu asal dia tak kejar. Dia tak kejar eh. Tapi dia pandang aku. Kita tengok jap. Ni lampu hijau. Hijau, biru pekat. Ya. Tak faham sangat. Sekejap. Kat atas boleh tekan dah butang tu tak? Dia tak boleh. Ni apa benda? Biru, biru, biru. Aku tak faham. Dia nak suruh gapo sebenarnya ni. Tengok kod kat dinding. Kod apa? Dia ada kod ke? Kod macam mana tu kod dia? Kod dia sama ke? Kena sama ke macam mana? Yang lampu hijau tu, kejap. Warna... Yang warna hijau... lampu hijau? Lampu mana? Lampu sini? Warna kerusi? Itu kerusi... Itu kerusi mana apa? Tak faham. Dekat dinding kotnya. So macam mana ni? Dia kira lampu dia paling banyak ke macam mana? Faham. Sudah tekan. Ada apa-apa jadi pun. Sudah tekan lah. Benda pun jadi. Lagi dia cakap salah. Betul. Okay. Lampu hijau. Faham. Tak bau lah. Tak, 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 tak. Macam puzzle. Dia memang puzzle pun. Masalah puzzle ni nak apa? Bagi tahu pun. Tu. Ada headset. Mana dapat headset pula tiba-tiba? Hmm.
Cuba dia tolong sikit aku. Tak nak tolong langsung. Siut tol. Tengok yang aku dah tadi. Ikut urutan. Okey, okey. So, yang mana tu? Mana aku nak tahu dia warna apa? 1, 2, 3, 4. Ah, dia 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey. Biru. Biru apa ni? Biru gelap turquoise, biru gelap turquoise, biru gelap turquoise, biru gelap turquoise, biru gelap turquoise. Mana? Ke? Macam salah. Mana lah? Biru gelap turquoise, biru gelap turquoise. Lepas tu turquoise, biru gelap turquoise, biru gelap, biru gelap di sini. Yang ketiga biru gelap, biru gelap turquoise, biru gelap, biru gelap turquoise kan. Okey. Tiga. Ni turquoise, turquoise, turquoise ada dua. Turquoise, turquoise mana? Turquoise dua. Bukan, turquoise dua. Biru gelap, biru ni. Tahu tak? Kalau salah ni aku tak tahu nak buat apa. Biru gelap 2, turquoise gelap. Mana biru gelap 2? Biru gelap 2. Biru gelap, kejap mana? Biru gelap 2, turquoise dengan hijau, entah. Lepas tu lagi satu, last tak tekan. Betul tak? Betul tak? Eh, betul. Yay. So, boleh tekan lagi? Okay, okay. Wah, susah macam ni. Ah, dia nak suruh aku buat puzzle. Game ni paling banyak puzzle lah. Sakit otak aku. Hijau gelap 2. Hijau gelap 2. 1-1. Hijau gelap 2. 1-1. Biru gelap 2, 1-1. Biru gelap 2, 1-1. Begitu, turquoise 2. Biru gelap 2. Turquoise 2, biru gelap 2, mana? Beli kat ni ke? Mana ni? Turquoise 2, biru gelap 2. Tahu tak? Lepas tu turquoise 2, 1-1. Turquoise 2, 1-1. 2, 1-1. Hijau 2, 1-1. Mana hijau 2? Hijau 2, 1-1. Tu habis last. Betul tak? Yes. Satu lagi. Satu lagi. Hati-hati. Kenapa kena hati-hati? Ada benda. Oh tu, dia ada tulis lah tulisan. Sekejap lagi warna mega pula. Warna biru tu dah keluar. Gelap dengan biru pekat turquoise 2. Biru pekat turquoise 2. Mana ni? Biru pekat turquoise 2 sini. Satu. Turquoise 2, 1-1. Turquoise 2, 1-1. Hijau 2, 1-1. Mana hijau? Hijau 2, 1-1. Oh, sini. Hijau 2, 1-1. Hijau 2, 1-1. Bukan hijau 2. 1. Sekejap. Hijau 2, 1-1. Ni. Jadi 1-1 kejap. Biru gelap. Biru gelap 2. 1.
Betul ni. Okey dah. Eh salah. Eh. Kejap. Ni. Kejap. Aku tak faham. Apa yang salah? Turquoise 2. Turquoise 2. Betul lah. Turquoise 2. You pekat 2. Lepas tu turquoise 2. Turquoise 2 satu-satu. Aku salah tekan ke tadi? Ni yang mana ni? Ni biru pekat, turquoise. Ni biru pekat, turquoise. Satu-satu. Ikut. Biru pekat. Turquoise. Sama je lah, apa beza yang atas dengan bawah ni? Aik. Dia urutan ni yang mana satu? Aku dah siap dalam selimut. Itulah. Ni tak ada dua ni. Apa bezanya, masalahnya? Tolong. Tolong. Tolong dek, tolong. Yang ni. Turquoise. Gelap. Turquoise. Sekejap. Ni kot. Tapi ni dah tekan. Turquoise hijau gelap. Turquoise. Okay. Apa je? Kita tekan berapa butang dah ni? Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Tiga je kan? Satu, dua, tiga. Ni. Gelap dua. Hijau gelap dua. Gelap dua, biru. Mana satu ni? Ya Allah. Ni ke? Aku salah tekan yang tadi tu. Yang ni sebelah-sebelah. Try je kot. Ni. Lepas tu. Biru pekat dua. Mesti salah ni. Apa dia kata? Shoot punya game. Cancel, cancel. Turquoise dua ni dua. Mana? Ini satu. Lepas tu. Turquoise dua. Betul-betul lah. Turquoise 2 sebelah-sebelah. Turquoise 2. Oh, betul lah. Ini pula. Turquoise 2 satu-satu. Tu hijau pekat sebelah-sebelah. Hijau pekat sebelah-sebelah. Sebelah-sebelah. Betul lah ini. Sebelah-sebelah. Ni hijau juga. Aku main teka je. Tak jadi kita tekan lagi. Sampai besok. Sampai kita habis. Biru. Jaga-jaga. Last. Last button mana? Betul tak? Hijau pekat, hijau cari. Ah, betul lah. Dah betul kot. Alhamdulillah. Bijak-bijak kita.
menggunakan 100% kita punya otak. What are these colourful light? Apa benda? Banyak kat atas ni ke? Okay, jap. Dari tadi duduk kat situ, kenapa ya? Oh, boleh tekan. Tembak ke arah sini kan? Tak. Ni. Okey, okey, tak ada tengah-tengah. Okey, itu. Lepas tu, benda mega. Dia macam tu je apa? Macam VR. Aspek mata VR tu kan? Wow. Tulisan dia. Aduh. Gajian eh. Gajian pula. Baik korang teman aku daripada tadi kan. Terima kasih mana yang dah masuk tu eh. Terima kasih sangat-sangat. Kalau tak ada korang, memang aku tak tahu nak pergi mana. Aduh. Mana ni? Sikit lagi. Tolong dekat pangkat putih, betul? Take your seat. Wih. Punya nyogoknya. Gotta wait till whatever video is playing outside ends. Nak tengok. Don't say a word. Nak tengok. Hello. Anybody in there? It's your friend, Bamban. I need your help. He's out already? Don't even think about opening this door. Kalau aku buka. Nak buka ke? Buka eh? Weh, buka ke tak? Buka ke tak? Cepat. Dia suruh buka. Buka ke tidak? Buka! Open up. Open up. Open up. Jangan buka. Buka ke tak? I think the video is ending. It's worse than I thought. And it's all because of me. Eh, itu orang jahat. You should go back to wherever you came from. On the way back, I'll think of some jokes that might distract the sheriff from obliterating me on sight. Weh. Dah boleh keluar ke? Ya, dah boleh. Yes. Yuh. Selamat. Baik, tak ada apa-apa. Bolehkah aku panggil lagi dia? Tak nak lah. Bahaya lah. Tiba. Apa tu? Dia ikut aku? Awak yang ikut aku. Go, go. Jom, jom. Bagaimana pula ni? Tadi kita tekan butang mana pun warna biru eh. Tak boleh pergi lah kan tempat yang warna biru tu. Bukan. Pergi terus je lah. Mana tahu dapat buka kan. Tak nampak jalan pula. Gelak eh, gelak, gelak. Jadi kita pergi kat tempat yang biru tadi pula. Kita pergi sini kan. Pop. Pip pip pop pop. Itu Jester, tak apa. Jester, Jester baik kot. Jester tu pandai-pandai lah dia datang sendiri. Eh, dah nampak dah lampu biru tu. Sampai dah. Jauhnya. Kita dah tak buat drone yang boleh macam bergerak je terus kan. Lambat. Sebab macam kalau nak jalan setempat-setempat aku berjalan masalahnya. Jester tu baik. Jester tu baru, baru je nak jadi baik. Sebelum ni kan dia dah. Oh. Ya, yeah, get to safety.
Sebelum ni kan dia yang meletup dengan apa queen tu. Eh, still tak boleh. Tadi aku dah tekan dah. Hei, terkejut aku. Kau janganlah buat pasal. Ya Allah, kau kalau aku cocok biji mata kau. Weh, dia datang dalam gelap macam tu. Kau janganlah nakut kau, gang. Tepilah, Lemon nak lalu. Main game Zoo Anomaly. Apa tu? Tak ada ke di sini? Kita kena pergi balik. Weh, tepilah, janganlah ganggu aku. Kau tengoklah, dia pergi halang aku punya buntut. Ada. Dah huruf Y pula. Tadi apa? Huruf U. Ah. Lepas tu huruf apa? Huruf A eh. A lepas tu Y. Ada. Tak apalah, kita bawa je lah dia. Sian kadang. Sian eh? Sian. Apa kau pandang-pandang? Kita pergi keluar, kita pergi keluar. Ulang balik. Itulah. Dah si siapa. Aku tak nak tahu. Senang kalau tempat ni ada lampu. Ni tidak nak kena berjalan kulu kili kulu. Siapa tu? Siapa tu? Tak nak tahu. Ni apa tu? Cepat-cepat. Dah. Apa bui? Wei, mengembang bulu rumah aku. Tabo. Punya apa tu? Eh, lampu ni dah menyala. You have a lot of guts showing up here, Bitter Giggle. Bitter Giggle. Yeah, where you stand. Did you really think that I'd allow you in here? And look who it is. My partner in fighting. Crime turns out to be working with our most wanted criminal behind my back. Sorry. I had a bad feeling about you the moment I saw you. I wanted to use you as bait for the other criminals. But the Queen insisted we give you a chance. Should have gone with my instincts. As usual, I was right. You two should go. Your fate in here won't be much better than your fate out there. Alamak, the naughty ones. I don't need no partners. I'll find Little Beak. And together, we'll rid the world of monsters like you. Hey, that. Wey! Ya Allah, Nathan! Wey! Wey! No! I'll save you! Yo. Wait for me. Oh, get to safety. Salah. Lemon ikut! Lemon! Open. Oh, ni dah bangun lah! Hey, jom! Okay. We're safe for now. So, there's that. Oh. It's you two. Hello! The duo of destruction. Didn't you cause dah aku pula jadi mangsa, dia kata. I did. Dengan anak dan didu. Dan didu? Siapa tu? Everyone that you care to see you redeem yourself is probably already gone. So what's the point? Sebelum ni kena bantai kan? Jellyfish have no brain. Dia kata member jellyfish tak ada otak. Ya Allah. Let's head to the potentiality sector next. Kat mana tu? Oh sini. Potentiality belah kiri. Hey man, let's go. Menerangi jalan aku.
Kau dah boleh pergi? Ini je kan? Ya, ni betul-betul gelap weh. Tak main-main. Berapa jauh lagi? Aku tak tahu. Oh tu, ada nampak lampu sikit. Okey, okey. Kita pergi kat situ. Go, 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 go. Sikit. The naughty one kan? Yang macam ulat tadi. Apa? Oh, tiba-tiba lampu terbuka. Terkejut aku. Hati-hati dengan gelap. Baiklah. Baiklah, bos. Apa? Oh. Kelakar. Mana? Oh. Oh, warna kuning. Dah boleh buka dah. Itu bukan yang tu ke? Sebelum ni kita buat apa ni tu? Buat apa ni? Kita buat decoy tu. Boleh tak cakap apa-apa dah? Member dah rosak ke? Dah rosak lah. Oh wah, ni siapa pula ni? Udah kenapa bergaduh? Come on man, we have to get back together. Oh, dia sebelah-sebelah dah ni. Not a chance. Your jokes are trash. You'll have one leg. Everybody will think you're the joke when you're hopping around like a bunny. Ooh. We must get back together to prevent that. Oh, get back. Oh, you make a good point. Let me think about it for a second. Never! Wa ilaha illallah. Wei! Oh. Where the drop kick member dalam satu kaki je. Pergi selamatkan dia ke? Tak apalah. Kita baru je sampai sini. Gila dia sepakkan member dia macam tu. Uish. Never. Ah, tak boleh. Tak boleh buka. Tadi ada kad warna kuning. So, pintu warna kuning kita mana satu je ni? Oh, kat bawah tu ada ni. Macam mana? Tak sini Leman. Mana datang tangga bawah situ pula? Tangga tu. Boleh pula. Kena pergi sebelah. Sebelah dia ke? Pergi sini. Come. Sepi, go! Nyong. Aduh. Pergi situ. Jangan jatuh pula. Aku jatuh. Memang aku join yang tadi tu. Eh, boleh turun ke bawah ni? Tak mati ke? Kalau boleh terjun, aku terjun. Tengah gitu. Petang dia dekat ini. Oh, kita datang sini kan? Betul tak? Kan ada. Tak ada tanda pangkah yang lain pun. Oh, ia pergi sana. Kena turun bawah. Kena turun bawah sini ke? Boleh ke? Eh, boleh lah. Eh, yo. Eh. Eh, ni. Eh, ni pula. Ada. Sikit. Kata. Open the door.
Oh, ini kayaknya tadi. Tak jadi kacau dia. I will find it, the perfect joke. I might have lost a leg, but it will all be worth it in the end. I just have to make sure I don't lose the other one. But I must remember, absolutely no more jokes about being trapped in a kangaroo's pouch. Dia gila ke tu? Jadi, wah, mamat ni lagi. Kenapa? Glad to know you survived the madness happening outside. Tak nak tahu. Cases escape containment before, but nothing this crazy. You're not much of a talker, so I'm going to assume you're here for an important reason. You wouldn't risk your life to be here otherwise. Whatever it is, I'll come with you. Boleh tak? Mana aku punya... Oh, bohong. Dia bukan... Aku dah turun tadi. Kau naik atas ke apa? Ambil laju je lagi. Ni. Nanti ada Jester nangis. Tunggu tadi Jester tu dah melalak. Boleh ke naik atas ni? Atas ni ada apa? Dalam tak betul. Nampak benda sangat. Okey. Jangan ada benda mengangkat kan. Ini memang tempat kosong ni atas ni. Macam suruh panjat tau. Ke bawah. Okey. Kita tunggu bawah balik. Boleh kacau dia ke? Boleh kan? Jangan nangis bang. Aduh, leh ah. Oh boh. Tut. Boleh ke atas situ? Go. Ya, dia tak habis. Tu macam mana aku nak naikkan dia tu? Ikut cakap ban-ban. Tengah ikut lah ni. Dekat tempat ban-ban. Nak ajak kita gimana? Pintu ni tak buka. Ban-ban scam kita tu. Game ni ada banyak tempat rahsia. Alamak eh. Kan sedap sikit bunyi tu. Ini tak ada. Pep. Dah tadi. Nak pergi tengok ke kat bawah ni? Mana tahu ada tempat rahsia. Sekejap, bodoh. Dia langgarkan dinding buat apa. Bawah ni macam best je. Jom. Jom. Kita pergi tengok mana tahu. Boleh lah pakai tak tu. Kita tengok ada benda tak bawah ni. Oh. Gelap je tempatnya, tak ada benda pun. Ada benda lah. Ingat bilik ni ada benda. Tak ada benda pun. Kita nak naik atas. Dah boleh buka pintu tadi kan. Jom naik atas pula. Lalalala. Kau pernah menang. Jele. Haus lah tu. Allah Akbar. Kau buat lima ni ke? Gelap lah. Tak boleh. Dah jalan ke dalam gelap tu? Tambah je dia jalan. Dia mentang-mentang dia tak takut gelap kan. Ada gorgon ke attack aku kalau aku duduk dalam gelap? Please, jangan ada gorgon.
Tadi, tadi Gorgon. He's opening as well. Oh, di sana. Dia tak kata buka pintu ke? Apalah. Oh. Apa ni? Nampak apa ni? Exercising is the way to becoming jumbo. It seems really pushing. Familiar, but I'm not sure where I could have ever seen something like this. Eh? Oh. Apa game ni? Tak boleh pun, dia suruh interact. Mana aku punya bot tu? Apa? So kita jalan-jalan dekat sini. Take clue. Hette Perodo Venatoria the spider. Aku tak tahu siapa. Mana satu yang hendak tarap-tarap-tarap. Faham. Lampu. Wah. Tak boleh duduk. Oh ni lah. Apa sal Swiss dia diletakkan kat situ? Kau tahu kan sen- please lah memudahkan kerja orang. Ini bukan apa. Oh, bergerak. Bergerak juga. Nak aku buat apa ni? Oh boleh tolak. Oh. Ni nak mana? Dia nak pergi ke mana ni? Bawa. Oh yang ni lah. Tolak ni, tolak. Boleh tolak tepi? Boleh. Depan. Pergi depan. Okay. Ada sangkut. Tak boleh tolak depan. Sekejap. Macam mana nak pusingkan ni? Nak bawa dia ke mana? Dia suruh bawa kat lampu kosong. Hai, dah puzzle lagi. Game ni banyak puzzle. Pening. Aku marah. Sekejap eh. Pulak balik sini. Ni. Sini. Eh, sama juga. Bukan ke? Macam sama. Sama juga, aku tak ada gerakkan ni. Sekejap, aku pening. Oh ni boleh tolak, okey okey. Tolak. Tolak. Tolak kanan. Tolak ke depan. Belak sini. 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 Tolak. Tolak. Melakukan sikit. Belak sini. Belak sikit boleh bang? Thank you. Sekali lagi. Depan. Yes. Dah selesai nanti ada bapak dan didu. Alamak. Dadidadidu. Eh, dia suruh aku bawa pergi sana balik ke? Ayah. Aneh.
Hey, game ni memang dia nak suruh kita duk buat puzzle 24 jam siut. Tak ada buat puzzle kena jump scare. Itu je lah game ni. Aku dah dah berapa lama kita main ni? Dan ni lama pula eh. Eh, alamak eh. Ada pun yang tu. Ini. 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 Takut. Ini, sini. Ini. Abang Afiq puasa dok. Puasa lah tapi dah malam. Apa nak puasanya? Oh, situ pula. Okay. Mana ni? Tak. Yang ni pergi belakang. Kalau tepi sini. Ni ke belakang lagi. Ni ke belakang lagi. Ni pun ke belakang juga. Ni ke kanan pula. Lepas tu ke kiri pula. Kena betul. Puasa apa malam-malam ni kan? Kita dah berbuka dah lama dah. Aduh. Tada. Oh, dia suka patah balik ke? Susah pula. Kanan, depan sini. Betul. Tolak. Masalah satu puzzle je dia dah macam 20 minit tau. Dah terbuka pun. Punya dah lama. Dah. Pintu warna hijab. Warna apa? Dia tulis warna tu warna oren. Kat dia warna merah. Aku betul warna kot. Oh. Apa? Terkejut aku. What is that doing in here? Datang apa tu? Mana dia? Almost open. Apa nak kena buat ni? Lari masuk ke bilik tu tangkap dia. Oh, kena tangkap dia ke? Hey. Is that guy over there a friend of yours? You can tell him to go. Hey! It's not like we're gonna eat his pancreas. You can get down now. We're friendly. Buka. Wait, apa sah? Mati lagi. Dah aku dah lari dah tadi. Kawat, dia nak gigit aku pula, siap tu. Aku lambat masuk ke apa? Okay. Mana dia datang? Kejap, aku tengok eh. Dia tengok dia. Hey, is that guy over there a friend of yours? You can tell him to get down now. It's not like we're gonna eat his pancreas. Oh, wow! No! No! You are my liberator. Did you get my warning? You had your chance to escape my men. Busuk! Ya wah, Jester! Wait. Jester! Buka! Jester! Ya Allah, Jester mati ke?
Chester! Bah. Ah, get up, bah. Ya Allah. Chester! Astagfirullahaladzim. Dia mati. Ini lagi mana? Mana aku nak kena pergi? No, ban-ban pun kena. Chester pun kena. Memang jahat betul yang cacing mulut busuk. Wajahnya cacing. Tu dia ke? Bukan. Tingginya tangga dia. Oh, dah boleh pergi bilik purple pula. Sekejap. Mana Lemon? Lemon! Let's go. Aku dah berapa kali main, kejap-kejap kena jump sikit. Tak ada benda kan? Sinilah. Anggap tembok. Sini. Pong. Pulang ke sini pula. Pong. Sikit. Go. Bawa pula. Entah. Inilah nak kapal terbang aku. Afiq rasanya pukul berapa baru habis. Kita pun tak tahu. Rasa macam dah nak habis lah sebenarnya ni. Sebab dia punya game memang... Oh, buat sejam. Oh, wow. Eh, hidup lagi! Hey! My head hurts. Did you see where Sir Dadadu went after our skirmish? Oh, nama dia Sir Dadadu. Okay. I know this place. The switch should be on the office above, but getting in there won't be easy. Oh. We would have to activate the four locks of the door from down here, but they need fixing first, and they need power. I can fix them if there's power. But I remember the sheriff rigging the power switch. Ada apa? Ada berapa nyawa si Jester ni? Sian Bambam dah mati. Bambam tak mati kot. Alarm, which is sure to attract some unwanted guests. If you could cover me from above while I fix these switches down here, we might just be able to get into that office. Oh, dia suruh kita tolong dia. I'm ready when you are. Macam mana tu? Ini nak tolong ni. Naik atas ke? Okay, kita naik atas. Rasa ni last puzzle dia kot. Sebab setakat ni tak ada lagi puzzle lain. Sini. Oh, tembak dia. Mana nak tembak dari bawah? Allah. Hey. Hey. One down. Kalah ke? Abah. Wish. Dia main lampu pula. Aku tak tahu lampu di mana sekarang. Bila macam dah nak habis. Aku rasa kan ni puzzle last. Lepas tu habis episod dia. Tapi tak tahulah kalau game ni dia tiba-tiba dia kata nak buat macam 3 jam, 4 jam, 5 jam. Mampus. Mampu.
Jom. Dah ready eh. Kita charge terus. Go. Don't panic. That was expected. Keep your eyes on the 12 lights around me. If they turn red, point one of the light poles at them. You can control them. If too many turn red without your interference, paham. Eyes on the ceiling too. The light up there needs to be recharged after each use. Kau tengok lampu dia ni. Adakah yang betul kajak merah? Oh. Bawah. Kanan. Alah. Weh, aku tak faham. Ah. Aduh. Sikit lagi. Sebab aku tak charge yang tadi tu dulu. So, kesimpulannya, kita charge kot. Charge yang ceiling light tu dulu, baru kita charge yang apa? Yang satu tu kan. Just tu kalau jahat. Apa aku nak kena main lampu ni seorang-seorang. Okay. Go. Don't panic. That was expected. Yo, cepat sikit. Assalamualaikum Razil, lanjut part 2. Part 2 nanti. Kalau kita nak sama part 2, susah. Nanti kita dah tak ingat. Tak apa. Kita boleh. Dah dulu eh. Here they come. Dah. Dah charge. Mana? Oh, susahnya. Aku nak charge balik. Kalau dia keluar ni tiba-tiba. Memang nayo Pak Karim. Nayo lah kita Pak Karim. Pak Karim. Nayo Pak Karim. Kanan. Ah, memang kali ni kalah. Tak kalah. Done. Aku pun tak nak duduk ke tempat ni lama. Gerak-gerak lu. Wah, gerak lu. Pepero je. Besok SPM dah habis. Wow.
Whee! Yum! Go! Ada teman ke tidak? Ya dah. Aku punya lamp. Tak payah buka lampu. Kita jalan je. Confirm. Ada something. Jadi kan? Nak gimana ni? Kita pergi ke tempat mana? Bukan ke dia jahat. Dia sebelum ni episode last dia jahat. Tiba-tiba dia jadi baik. Aku tak tahu pasal. Oh, lampu ni. Kesenang. Eman? Eman, tepi! Dadadu! Oh, nak dadadu tu dia. Tepilah! Ya Allah, sakitnya hati aku dengan dia ni. Hang on. We need to talk. We've been making great progress so far, and it's really getting my spirits up. Kau seriuslah nak buka dalam gelap ni. Mood to tell a joke. Ready? Bagi tahu apa lawak kau. What do you call a toad that's upset? Katak yang marah. Unhappy. Wow. Kelakarnya. Oi. Siapa gelak tu? Did you hear that? Dengar. They laughed. Last time I told a joke, all I heard was yelling. Dada. Robot kan sudah lega. Dah boleh. Ya Allah, dadah dari tadi. Isat dadah ke? Oh, isat dadah. Yang tu pasal ada kat sini. Ya Allah. All we need is one more switch and we're good to grab the apa ni? Oh, ni yang apa tu? Dinosaur kepala dua tu. Terrible for much longer. Anything happen while we were away? Nap tak matilah. Nothing. Siapa kata nap mati? It's strange. I agree. Sir Dadadu is up to no good. Nap showed up. Although I'm not sure if anyone would be happy to hear this. He tried some of his usual shenanigans, so I put him in a cage. Also, your big cat friend just walked in here like he knew the place. I didn't dare get close to it. Really? Well, I need to go see her. She's one of the few that appreciate my jokes. Kucing tu nama apa? Feels weird being on the same side again after all that's happened. Stinger Flynn? Oh ni. Sheriff Topster. Captain Fiddle. Opila Bird. Banbalina. Banban. Nap ni terbalikkan Banban juga. Sama je. Oh. Ben bukan nap. Okey, salah. Meow. Boleh buka tak? Yang ni ke nak cakap dengan aku? Buat apa? I wanted to let you know that this is all happening because of you. Dah salah aku pula. If you hadn't intervened with my plan or the queen's, you'd be free of your world. Tiba-tiba disalahkan aku. I would be free of my shackles. And everyone you hurt. Not have been hurt. Jahat, loh. And ask yourself this.
if I wasn't hooked up to pipes that drained me of my jivanium and shrunk my size. Oh, dia sebelum ni kan besar gila kan? Could my original size have aided us in our predicament? Faham? Because of your foolish decisions, we are even less likely now to ever get back to the children. Kanak-kanak? Kanak-kanak mana? Regardless, there's another thing I want to show you. It sure looks like you... jangan usah aku! Jangan! Squidward, betul. Dasar Squidward, mata satu. Oh, wah, ni kat mimpi dia lagi ni. Siapa ni? Oh, nap. Morning, sleepy fellow. Hello. You should have kept sleeping. We're still waiting for the bus. Tunggu bus. Okay. So tired. Quit whining. Janganlah membebel. Kau bukan seorang ni, tunggu. Like Alah, hai. She's been sleeping for days. Oh, bus! Bus! Opila makan! Opila makan! Ayo, jalan! Kita tak masuk dalam bus. It's not the correct one. Allah, bus salah pula. Why are we even doing all of this? Tanya dia pasal bus yang macam tu. I just wanna go back. We cannot. Oh my. We must get to the beach. Dia kena pergi pantai. I will be frank. I did not know it would be this difficult to reach our destination. Pantai dia susah nak? If it weren't for your infuriating actions, we would not be in this current predicament. Ke tempat jalan raya? Ngantuknya? Macam dah nak habis? Nanti ada... Wait, jangan spoiler! Jangan spoiler! Stop! Jangan spoil! Okay? Please! Do what again? No need to be aggressive. Okay. Actually, I think now would be the time that we just go home. Do you have any idea how to get cuba jadi macam nap duduk di yam teman nong well, jadi. Well, no, but the captain and I could definitely figure it out, right, Captain? Captain tidur lah, geng. Another bus is here. By the bus. No one wants to converse with a being who is less useful than the seat we are sitting on. Bus ni ke? Captain? Captain? Get back here. This is the wrong bus too. Captain! Wait! The captain got kidnapped. Captain kena sedut! What are we gonna do? I'm thinking. Okay. Ya Allah, nap! We just lost two. Inna lillah. This wasn't supposed to happen. We need to follow. Wait, is that the correct bus? Hey, bus! Oh, apa jadi? Aku kena langgau. Siapa langgau aku? Pengasam tu kena langgau ngembas. Oh. Tu je kau nak tutup. Speak to Peter Giggle, okay. Diyut, kena langgau macam tu je. Dekat mana pun. The last switch activated. I found two of these key cards laying around. Uthman took one and oh, Uthman. One for you. And I'm with Uthman. Okay. He saw you taking a nap and decided to head there alone. You should be able able to catch up with him. Okay. He gets really just erratic when I call him Banban. Right? You know why that apa dia marah? Elok je aku panggil dia Uthman. Itu sini ke? Ah tu, dalamnya nyala tu. Ah, dah tak payah kot. Tapi buat apa ni? Emergency kan. Eh, salah jalan. Ah, kita jalan. Jalan je sini dulu. Ah, sikit lagi. Bye, nak tidur. Bye-bye. Good night. Nanti jangan lupa bangun sahur. Mana pintu biru tu, eh? Ini kot. Benda tu. Oh, sini pintu biru.
Cepat. Besok sekolah. Oh, korang sekolah kan? Lupa pula. Mak, tak apalah, korang boleh tengok balik dia punya replay. Baru tengok. Alamak. Korang tunggulah. Besok balik sekolah korang sambung tengok. Get to safety. Boleh je korang sambung tengok balik rumah kan. Kita tak marah apa. Tolong. Dah. Yang ni last. Tape ni lagi. Dah aku dah ambil tape ni. Ada door. Wow, lawannya tempat ni. Cuba kita ketekan tu ke? Kan? Sebab aku tak sampai. Mana? Oh, kapal terbang ke situ. Sekarang kan ni ke? Boleh ke tu? Baik. Langgar? Eh, tak boleh langgar. Kalau tak boleh langgar, dia nak suruh aku buat apa? Terus. Mana nak pergi? Ada anak opil lah. Allah. Tapi betul lah kan tempat kita pergi ni. Ada something ke? Takde. Setelah sini. Dah langgarkan lah lampu tu. Lampu tu tak menyala pun. Tak muat. Oh, sinilah. Yang gabung aku ni. Di sini butang. Alamak, tak sampai pula. Pendek. Cari. Satu. Butang next kat mana? Oh, butang tu dah warna merah. Okey. Boleh langgar. Tut. Allahu Akbar. Atas sikit bang. Apa. Au, tak boleh atas lagi ke? Dah. Dia punya pintu ni last kena ke tempat doktor. Okey. Hampir sampai. Sampai kena ya, aku lompat. Hup. Ah, kena. Dia kena. Abah, laju now. Hup. Sampai tak? Yes, dah. Tu is dekat mana? Is dekat tempat sama ke? Dah dekat. Floor 5. Warna hijau. Fresh bay ke? Kalau drone tu saya panggil Thomas, saya panggil Aziz. Ni ke? Tak boleh juga. Sebenarnya salah. Ini ke? Oh ni, okey. Silap. Yep. Aduh, tak sampai. Dia tadi asal dia kasih kita kad online tu. Okey. Go! Ketuk kan? Sekejap lagi. Sekejap, tak sampai. Enggak. Dah. Last one.
Salam Amir, welcome to the live. Hai bang, saya kembali. Back at it again. Satu lagi butang. Masalah game ni punya dah lah karakter dia tak boleh lari. Tunggu aku berjalan mengecik jauh lagi. Dah lah banyak part game ni. Boleh jalan. Jom. Open the door. Hey. Ini tempat play. Oh boleh, boleh tu lah. Shiranjan mission. Aduh apa ni? Bukan ni. Hello. Stop. Macam mana? Father told us not to talk to strangers. Apa ni? But we need help. Hello. Macam mana? Ayang kau ni siapa? Siapa ayang kau? More than us as well, obviously. Oh, okay. If you see him, please tell him we need him. Ayah dia mana satu? Dah nak menang, comel. Okay, okay. Find him 10 lollipop. We have no lollipop. No lollipop. Check lollipop. Satu. Satu lollipop. Check bawah-bawah ni. Mana tahu ada lollipop. Oh, dua lollipop. Atas meja. Bawah meja. Di meja. Atas sini. Bawah sini. Tiga lollipop. Lollipop. Atas ni tak ada. Bawah ni pun tak ada. Celah sini tak ada. Empat. Lima. Tekor lagi. Enam. Ya, ya, dah jumpa. Dua, tiga, empat, lima, enam. Dah jumpa. Dua, tiga, empat, lima. Eh. Oh, lapan. Oh, wah. Enam. Lagi dua. Lollipop. Tak tahu lampu tu tak ada. Oh ni. Hup. Tujuh. Tujuh. Satu lagi. Satu lagi. Satu lagi kat mana? Lagi kat mana? Di mana kau? Tunjukkan diri kau yang sebenarnya. Mana lollipop ni? Hello lollipop. Dekat atas mesin ni. Boleh cari bawah mesin. Dekat ini ke? Dek. Dek satu lagi. Satu lagi kat mana? Kat pintu. Oh lah. Kasih bagi tahu siapa tu. Dah, cukup lollipop kau. Speed limit 15. Genome human macrophage vibranium. Tak faham. Terkejun ke? Dia nak suruh aku terkejun ke apa? Robot aku, cepat. Robot jalan dulu. Awak tengok dulu keadaan sekitar. Go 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 go. Nak suruh aku terkejun ke bawah ni? Terkejun kot. Wee. Oh boh. Quick, stay in the middle where it can't reach you. I was about to set up a trap for that thing, but now we gotta get you out. Oh boh. Tunggu-tunggu aku mati terus. Why? Why? Kenapa mati? Ya Allah, kenapa mati? Ii, dolek, dolek. Quick, stay in the middle where it can't reach you.
I was about to set up a trap for that thing, but now we gotta get you out. Actually, we can do both. You're surrounded by an electricity trap, but they need a lot of power. Big batteries scattered in the tents in the corners. Bunyi, go to safety immediately. And then make a run for it while it is distracted. Eh, apa benda ni? Aku tak faham. Ada anak monster Opila. Game ni seram ke? Tak adalah seram sangat. Tapi kadang terkejut-terkejut juga. Pergi pancing dia. Okey, okey, okey. Ni sekejap. Quick, stay in the middle where it can't reach you. I was about to set up a trap for that thing, but now we gotta get you out. Actually, we can do both. You're surrounded by an electricity trap, but they need a lot of power. Big batteries scattered in the tents in the corners. Have something do as much noise as possible, and then make a run for it while it is distracted. Apa lagi? Apa lagi dia nak ni? Go back to safety. Safety kat mana? Allahuakbar. Macam mana nak? Macam mana? Aku tak faham. Ya, dia punya, dia punya ni pula annoyingnya. Sikit lagi, sikit lagi. Dah hidup dah. Kemah. Tak ada masalahnya, aku dah pancing dia. Macam mana nak? Quick, stay in the middle where it can't reach you. I was about to set up a trap for that thing, but now we gotta get you out. Actually, we can do both. We're surrounded by an electricity trap, but they need a lot of power. Big batteries scattered in the tents in the corners. Have something do as much noise as possible, and then make a run for it while it is distracted. Mana nak? Oh. Hey, kena pula. Tak faham. Dia ni kena buat apa kat bawah? Entah, aku tak tahu. Dia suruh betulkan patung tu. Rasa patung tu pernah siap kot. Kena siapkan patung tu dulu baru boleh lari pergi kat tu. Mana dia? Quick, stay in the middle where it can't reach you. I was about to set up a trap for that thing. But now we gotta get you out. Actually, you can do both. You're surrounded by an electricity trap, but they need a lot of power. Big batteries scattered in the corner. Ya Allah, macam mana boleh kena menipunya? Kejap-kejap mati dia tadi. Memang menyakit hati game ni. Tolong. Kat bawah dia ada tulisan. Alright. Quick, yalah. Stay in the middle where it can't reach you. I was about to set up a trap for that thing, but now we gotta get you out. Actually, we can do both. You're surrounded by an electricity trap, but they need a lot of power. Big batteries scattered in the tents in the corner. Ai, aku tak tekan pun. Nipu. Game ni dia kena kejar je sebang sebab lagu pun dah seram. Okey, faham. Tak ada masalahnya. Burung tu. Aku tak kacau dia. Jangan kacau aku. Ada dia yang kacau kita dulu. Stay in the middle where it can't reach you. I was about to set up a trap for that thing, but now we gotta get you out. Actually, we can do both. You're surrounded by an electricity trap, but they need a lot of power. Big batteries scattered in the tents in the corners. Have something do as much noise as possible, and then make a run for it while it is distracted.
Mana? Alah, weh, apa benda ni? Aku tak faham. Weh, bestlah tengok video apa pun jadi ketaga. Weh, korang tengok video ke? korang isap dadah. Ya Allah, setakat ni tak pernah pun aku jumpa orang kata video kita ni macam ketagihan. Teguk. Actually, we can do both. We're surrounded by an electricity trap. But they need a lot of power. Big batteries scattered into the corners. Have something do as much noise as possible, and then make a run for it while it is distracted. Yo, eh. Aku tak tahu. Lagi satu ke? Dia dua je kan? Hup. Okay, dah dapat. Go. Bird up. Now, head to the lit tenants. Pergi. Innalillah. Okey, faham. Disuruh itulah. Kita apa ni? Disuruh kita pancing ikan. Pancing ikan pula. Pancing burung tu. Okey. Kalau dia start boleh, aduh. Quick, yang susah. Stay in the middle where it can't reach you. I was about to set up a trap for that thing. Now we gotta get you out. Actually, we can do both. We're surrounded by an electricity trap. But they need a lot of power. Big batteries scattered in the tents and corners. Aku tak usik pun. Ya Allah, yang ni susah pula. Baik, aku suruhnya robot. Aku tu kalau boleh ambil. Lama aku suruh dia ambil kan. Aku punyalah jiggle dengan burung tu. Sama juga. Quick, stay in the middle where it can't reach you. I was about to set up a trap for that thing, but now we gotta get you out. Actually, we can do both. You're surrounded by an electricity trap. But they need a lot of power. Big batteries scattered in the tents in the corners. Have something do as much noise as possible, and then make a run for it while it is distracted. Ada tiga. Atau mana? Oh. Dah bangun, geng. Boleh aku tak percaya? Sekejap. Asyik dia bergerak dari sini. Nah.
Itu aja ke? Oh. I don't think it'll fall for the same trick twice, but you still need the other battery. Try and distract it differently, even if slightly. Ini. Sisa. Go, go. Jangan, jangan menyala, jangan menyala. Jangan terbang, jangan terbang, jangan terbang, jangan terbang. Tolonglah dik, tolonglah. Ah, sakap. Jangan tengok bang. Ui, sangat. Tolak, tolak, tolak. Kena berat pula. Go. Tapi, go. Go. Makan tu. Mamam. Go, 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 go. Mak Datuk, tolong. Yes. Force field. Ayam goreng. Ayam goreng. Sedapnya bontot ayam. Dua singgit, dua singgit, dua singgit. Ah, sedap. Ush. Kuyo. Amin kau. Terbakar. Angus terus. Eh, mana mana pintu dia? Pintu dekat mana? Oh, pintu dah buka balik. Bye. Bye nak ayam. Bye. Bye-bye. Siap. Besar tu kasih orang boleh kan? Itu kalau masak tu, oh, tiga kenduri kahwin kita boleh masak ah. Apa tu? Oh, secure and exit. Eh, hilang. Hey, hey, hey. Tutup, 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 tutup. Oh, Allah Akbar. Nasi aku tutup pintu. Open the door please. Wait. Leh, mana? Eh. Dah. So, kiranya yang tadi besar tu, yang kecil ni lah yang kita that naik dulu. I think I want to experience again. I'll look for the switch where I am and you look where you are. Let me see if I can open that exit for you. Bukalah pintu aku. Duh, lambat betul. Ah, tu kena buka. Allahu Akbar, lagi seorang. Apa? Apa kena? Press the thing. Nothing bad will happen. I promise. Ada tekan? See? I told you nothing bad would happen. Aku tak percaya dia. Dia tak percaya dia. Aku tak percaya yang tu. Aku percaya jester je tadi. Jester tu baik sikit. Yang ni pasal. Entah, seram. Dengan tangan kudung dia. Batas. Alah. Ni ke? Ni. Reorder. Order apa? Bong.
Oh. Udah puzzle lagi. Puzzle apa pula ini? Apa? Ah, jatuh. Boleh naik atas balik? Okey. Tak faham sangat punya puzzle ni, tak apa. Tadi tiba-tiba laju pula Oh, dah terlio. Uish, dia punya ayam tadi tu tengiang-ngiang lagi kat otak. Ya, macam mana? Sini. Alah le. Ajaklah Akil boleh tak? Akil tak main game-game macam ni. Ini bukan YouTube Akil, ni YouTube Afi Kentang. Kalau Akil, Akil punya YouTube. Pahit duk. Pahit duk. Sekejap. Ini. Kalau aku pergi sini, aku mati balik. Tak betul. Eh tak. Ni. Sini. Ke belakang balik. Depan balik. 1 2 3 2 3 1 2 tengah-tengah tu. Aduh, dia tolak aku balik. Salah. Mana yang last tu? Sikit lagi. Ini lah juga. Alah, kejap.
Oh, salah. Okay. Ingat boleh buat tadi. Tak boleh. Kita dah salah step. Ni kalau salah step, memang aku buat tak jadi. Sekejap. Aduh. Okay. Abang mana Abang Akil, saya dah rindu. Entahlah, dek. Kau tak habis-habis dengan Abang Akil kau tu. Allahuakbar. Kalau nak Abang Akil, awak carilah kat YouTube Abang Akil. Ni sini. Aku nak jalan ni. Depan. Kanan. Oh, depan. Hup. Sikit. Okay. Sampai 25. Ni dekat mana ni? Oh, pintu tadi eh. Okay. Oh, lepas. Sikit lagi. Apa dah tak main Roblox ke, main je. Roblox just nanti kot, kita tengok dulu. Dia buat sementara ni sebab malah nak edit lah. Kalau buat video biasa kena edit kan. Tak betul tadi kad tu. Balik. Nak tak balik ke? Oh, ni kot. Itu kena cat oren. Oh. Yeay, dia buka. Wow, bilik ni warna oren. Dia nak keluar. Kita dah buka semua butang. Kita dah boleh pergi dekat apa? Yang tempat tengah-tengah balik tadi tu. Yang tengah-tengah tu nanti. Nanti kena meletup. Kaboom. Tapi cat tu lain sikit. Tak tahulah cat tu warna apa. Betulkah ke jalan ni? Salah. Nak suruh keluar. So, kita kena pergi kat tempat oren tu. Mana yang tengah-tengah hari? Storage bay. Dadah. You. Semua dah tidur ke? Entah. Tak tahu tu. Dadah. Ini tempatnya ada lampu lagi. Sini kot. Bukan. Nak pergi tengah-tengah tu. Saya seorang je. Wow, hebat je kamu. Dah lah, biasa tolong mainkan. Kalau boleh bagi dah lama, dah bagi korang mainkan.
Aku pula jadi viewers. Kita tolong tengok pula. Wah, pucuk mata satu. Sekejap, macam boleh buat thumbnail. Ini shot. When I couldn't find the switch on my floor, I headed back. Figured I'd get lost trying to find you. Oh. But you did it! We can now put, An end to this chaos. Yeah! Hold on. First, I need to do something. I don't think he'll have naughty ones to worry about soon. Dah boleh buka. Hai. Nap. Oh, bah. Hilang terus. Laju. Wah, laju gila. Let's get this over with. Buka pintu. Final boss ke? Hello. Ada apa dah ni? Didn't think I'd be seeing this room again this soon. The surgeon is supposed to be in here protecting the scepter. Where'd he go? I doubt he was caught by the naughty ones. Everything dia kena tangkap dengan naughty one. Okay. Well, we can only look for him if we have the scepter. Aku suka aku main mist ke? Oh ni, Icai. It seems eerily simple to just click the eject button. Are we sure we want to press it? Tekanlah. No! Nap, kau tekan banyak kali pahal. Nap. Ada tongkat. Wow. The scepter. It's missing a piece. Hey. That's not good. Ada bagian hilang. Bagian mana? Allah Akbar. Guys. This is where the key to bind prison was stored. Alamak. Work. The switch is activated, the big door opened, and the treasure remained plundered. I fear this is the part where I come in and dig all. Weh, aku pernah buat puzzle lah. Kau dah letak ada mata. Dah letak ada mata. Mulut busuk. Consider it a small part of the payback for what was done to me. Plus, I need to make sure history doesn't repeat itself. We had no choice. They were going to destroy us all. You did have a choice, and you chose wrong. Where are the sheriff and the surgeon? Surgeon dia kat? Siapa surgeon dia? Coming in here and taking the scepter. Nap ni kau dah lah pergi tekan gambutang ni, lepas tu buat terkejut. I don't know where they are. I'll tell you. They're hiding like the cowards you all are. Ush, gagang. But I'll find them. Gagangnya bang. Seems the scepter is incomplete too. Garangnya bang ni. Are you going to tell me where the missing piece is, or am I going to have to eat your pit kitty? Hey, jangan makan kucing aku. You won't be doing any of that. Forget what happened between us before. You know you've always been my friend. Oh. But what are friends for if not for times like these? Yang penting kerja sama. Hey. Allahu Akbar. Wei. Itu nak ke? Ya Allah. Wei, besarnya dia. Run. Lagi mana? Ikut.
Hamlet jadi besar. Dai. Hello. Ban-ban ikut. Dai, nap-nap. Nap-nap selamatkan kita. Kita jadi umpan. Dia jadi umpan. Penyelamat yang sebenar. Tapi siapa yang suruh dia tekan dengan butang tu banyak kali? Mana? I don't think I could go. Hassan. What? What do you mean? Hassan nak pergi. You wouldn't understand. They appreciate my jokes. Ya je. This is my one chance to have an audience. Wah. And I am dia desperate. Dia desperate gila. Goodbye. Bye-bye. Ya Allah, perangai mamat ni. Dah lah. Lagi je lah. Ya Allah, dia punya perangai. Sanggup terjun bawah tu. Jom, jom, jom. Naik, naik. Mana butang? Allah Akbar. Uish. Wah. Kuasa dia ke? Both of you will be a fine addition to my army. Oh, yo. Together and under my command, we will finish what the queen couldn't. No, kucing. I'll hold them off. Okay. Look baiklah. For the surgeon. Oh, okay. Bye. And then, button. No. Dari doktor. Dah habis. Dah habis. Yang ni keberapa? Ketujuh. Ish. Masa ban-ban macam tu? Sudah. Kita add je lah kat wishlist kita. Tapi yang kelima tak keluar lagi. Yang kelima tak keluar, macam mana nak main? Hah? Apa pasal lah game ni? Kita dah berjaya menyelesaikan 20,000 puzzle. RM999.99. Tak ada puzzle banyak gila. Kita dah live berapa lama tu? Aku rasa ni live kita yang paling lama. 2 jam! Aku tak tahu lah siapa nak tengok sampai 2 jam live ni. Alright lah, korang pun besok sekolah kan. Okay, tanpa membuang masa, kita jumpa next live. Thank you semua yang dah masuk live. Mana yang tertidur ke tu, korang tengok je lah balik mana yang korang terlepas tu kan. Kita jumpa next live. Bye-bye. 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 Besok nak puasa, nak sekolah.